Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya nak share ilmu berkaitan paip air menjadi slow di dalam bilik air ataupun sinki atau bahagian-bahagian tertentu selepas kita membaiki paip. Contohnya paip pecah, kita baiki, tiba-tiba di bahagian lain menjadi slow. Ataupun satu lagi, rumah baru masuk. Contoh rumah baru siap kita masuk. Seminggu dua air laju, tiba-tiba slow. Ini adalah salah satu punca adalah masuk angin, iaitu airlock. Masuk angin ni puncanya sama ada sistem tu baru buat ataupun sistem paip kita baru baiki. Contoh pecah, paip pecah kita baiki, dia akan menyebabkan bahagian-bahagian tertentu masuk angin dan menyebabkan air slow. Sebelum ni tiba-tiba laju. Sekarang apa tu, lepas repair tiba-tiba menjadi slow. Di sini juga saya nak tunjuk contoh macam mana kita nak selesaikan masalah tersebut. Cara yang paling mudah. Contohnya di bilik air. Saya akan tunjuk sebentar lagi. Anda boleh lihat cara yang paling mudah saya tunjuk. Sekarang jom kita tengok macam mana saya akan buat. Ini slow. Ini muka. Emang slow air dah. Ini habis laju dah. Habis laju hanya untuk ini sahaja. Slow. Yang tekanan ni pun agak slow. Ni masuk angin, jadi kita buka dulu bahagian sini. Kita buka dia, air akan memancut keluar. Bukan dengan cara buang air. Jadi kita akan nampak dia macam berkarat atau keluar dalam tu. Sikit-sikit dia macam ada lagi sikit air. Pertama tu kita biarkan dia keluar air dulu. Kita dah buka dalam bahagian ni, kita akan buka website baru. Dan kita sepatkan lagi sebab air ni. Ni ada topik tempat lah. Kita tengok bahagian mana yang air keluar ni, kita buka terus pada bahagian ini. Dan satu lagi, kalau kata bahagian sini pun dia tak boleh juga, kita akan buka bahagian atas tu. Bahagian atas tu bank lah, bank untuk bila air. Okey, bahagian atas. Tu dalam bank kita buka. Buka tu dia pakai funnel. Kalau tak mau bahagian bawah. Tapi kita akan mula dari bawah dulu. Kalau kata bawah dah okey, tak perlu lah bahagian atas. Okey, sekarang kita dah siap balut. Kita pasang balik, dah tutup boleh, tak tutup boleh. Kena dah tutup lah. Okey, kita break. Kita akan tengok tadi sama ada dia air kuat ataupun tak. Sekarang saya dah buang angin. Okay, kita akan nampak air dia lebih lagi. Pada tadi. Sekarang air dah okey. Ini salah satu cara lah yang kita nak buat. Nak buang angin, iaitu elok lah. Salah satu lagi bahagian atas tu. Kita boleh buka bahagian-bahagian yang berkenaan dengan bahagian paip dulu, kita akan buka paip dulu. Sekarang air dah laju dan kita tengok apa yang perbezaan daripada yang sebelum dan selepas kita buang angin tadi. Masukkan balik paip ni. Okey, sekarang kita tengok air.
dan Encik Habib. Dia punya perbezaan, memang jauh berbeza lah. Kalau kita masuk angin tu, air menjadi slow. Beza tadi agak-agak pergi turun dekat ni ya. Sekarang dah pergi jauh, memang kuat air. Sekian dulu perkongsian saya pada kali ini. Sekiranya ilmu ini bermanfaat kepada anda semua, sila tekan butang subscribe, like dan share. Dan terima kasih juga kepada yang menyokong channel ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.